macam banyak benda yang mengganggu mind. Ni 2 hours to get to Putrajaya alone. Dari pukul 6.30, 8.30 baru aku sampai Putrajaya. So earlier kita orang pergi kat bangunan KBS buat high intensive cardio for like 20 minutes and then we started running. Right now we're at 2 weeks before the race. So orang tengok kita orang lari pun relax, santai. Lari pun tak jauh hari ni. Kita orang yang kononnya hari ni nak bantai last 30 km. End up apa? 10 je. Go late. Tapi buat hit tadi membantu ke lah. Kita orang sampai-sampai bila nak lari tadi tu rasa macam lepas tu bersekal lah. Ada efek dia aku rasa bro tadi. Masa first kilometer tu rasa macam apa benda ni, kau tak rasa tak? Turun tangga tadi pun dah rasa lah. Kan? Turun tangga dah macam jelly leg lah. Anyway, for the how many weeks lah, every single time kita cakap pasal Ironman ni, cakap pasal training je lah. Just take it easy lah this week. What I'm trying to do right now is every day aku swim like 2 kilometers and then 2.5 really high speed and not trying to eat benda-benda yang merepek. Oily stuff memang tak ada. Alhamdulillah. Disebabkan isteri aku bersalin, maid dan juga akak pantang tu ada dekat rumah. Dia masak aku makan nasi pantang je bro. Oh ya. Nasi pantang je. Aku ni bukan nasi pantang kak. Kira kau ni kena ada darah manis lah. Aku darah manis lah. Menambah lagi kepada kemanisan dalam senyuman aku. Kita orang tengah nak plan juga macam mana race day nanti. Nak pasing-pasing makanan. Tu tahun lepas kita orang semua bawa latihan Rupert Chan. Tapi tahun ni kita orang buat full Ironman bawa latihan Coach Ju. Tak adalah coach. Cuma sampaikan share ilmu yang ada je lah. Pengalaman. Pengalaman berapa kali Ironman? 4 kali, 2 kali 70.3, 2 kali full. Pok Ju pula kita orang menjadi pot untuk bertanyakan soalan lah. Yang bestnya Pok Ju ni bila bagi nasihat, dia bukan daripada segi atlet bro. Dia, kau nak habis ke kau nak podium bro? Kau nak habis je kan? Okey, kau makan dia. Kalau nak habis kena ikut aku. Nak 16 jam ke? Boleh. Kalau nak 12 jam cari orang lain lah. Dia kalau sembang dengan Rupert tu kan, itu jenis macam kau nak menang ni kan, betul tak? Lain lah. Kalau macam Pok Ju ni macam boleh. Sedapkan hati lah. So kita orang punya plan adalah lepas habis swimming, naik basikal. Dalam beg tu boleh letak roti-roti tak boleh? Buat. Ambil letak dalam zip plastik, zip bag tu. Letak dekat top tube tu. Selotip. Takut kita lapar sebelum special need yang dibagi. Lepas tu kalau kita lapar, masuk kilometer ke 60 kita dah lapar, kita boleh makan terus. Sebab nasi tu ada dengan kita. Kalau kita nak tunggu yang 100 km punya nasi tu, takut kita bong. Kau bayangkan kalau kau nak kayuh 180 km, kau makan gel je. Memang tak. Kau tak buat apa pun, hari-hari biasa kau kena makan lunch. Kau kena makan lunch. Kau nak makan dinner kan? Senang cerita dia, kita naik basikal tu dekat 100 km tu memang kena ada berkonsepkan berhenti makan lunch. Kan. Proper lunch. Kena proper lunch, kena ada pedas sikit ke kan. Kena ada nasi, daging, kena ada gula. Sebab kau ada lagi 80 km untuk enjut lagi ni. Tempat stop tu memang ada diorang panggil special need bag. So dalam tu ada satu lagi bag hitam. Kita orang akan letak any salt punya pills ke, any more glucose untuk air letak dalam botol ke. Tapi Ironman ni dia punya tempat station ni memang superb lah. Water in proper bottles bro, not in plastic cups tau. In proper bottles tau. Dia akan bagi untuk cycling tu. So dia memang kita orang akan makan nasi lah. Dan hopefully that one rice akan take me to the finishing line of the 180 cycling. Hopefully. Makan sebelum lapar. Jangan waktu lapar dah bong, dah baru nak makan. Kita orang masa last year 70.3 sewalah kereta jalan Ironman tu. Kononnya pergi recce route lah. Ada satu bukit ni yang diberi nama The Three Sisters and a Mother-in-Law. Kenapa dia diberi nama tu adalah dia bukit yang macam ada satu. Ada dua. Ada lagi satu. Lepas tu kau ingat dah habis. Rupanya ada Mother-in-Law satu.
Macam siut. Yang bestnya yang mother-in-law tu, kita orang pergi reki naik kereta bro. Turning je daripada satu petrol station tu, turn right tu. Kereta tu bro kena masuk gear 1 bro. Kita macam nak kena kayu ke bukit ni? Gila siut. Tapi apa dia punya yang nak dia expect tu Pok Ju? Kalau lepas habis kayu berskal nak ke lari tu, dia punya feeling dia macam mana? Apa yang kita boleh expect? Saya lah. Memang kaki memang rasa dah jelly habis lah. Tapi mula-mula dalam 500 meter tu jalan so slow sebelum dapat rentak tu. Lepas tu lari slow tu, masa tu baru dapat tempo tu. Lepas pada 1 kilometer. Tapi sakit dia kat mana? Sakit dia dekat distance berapa? Sakit dia sentiasa sakit lah. Tak ada tempat tak sakit. Aduh. Soalan bodoh aku tanya tu. Sakit tu masa bila? Sakit. Kau gila tanya soalan tu. Kau bodoh tanya soalan tu. Matahari dah masih terpacak lagi dalam pukul 4, pukul 5. Pukul 5 kita lari. Matahari memang tengah hangat Jadi lepas pada maghrib tu baru kita rasa selesa sikitlah. Malam lagi syok sebab dia gelap, dia tak nampak. Jadi kita layan je sambil berzikir la ilaha illallah la ilaha illallah. Betul membantu. Aku pun buat macam tu lah sebenarnya. Masa kayu basikal tu memang aku berzikir tu. Cakap tolonglah subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Masa atas basikal last year. Kau gila ke bro? Kau lepas lari kayu 180 betul kau nak lari full marathon pula. Orang yang lari full marathon pun dah gila. Kita lepas tu sebelum tu dah kayu 180. Tapi I don't know man. Soalan ni kenapa kita boy? Rasanya dah 10 kali tanya. Oh you balik habis tak? 10 kali ditanya. Kata kalau dengan training tiap-tiap minggu macam ni, insya-Allah nak habis tu habis lah. Tapi nak timing yang cantik tu rasanya tak cukup lah. Tapi habis, insya-Allah habis. Kalau timing yang cantik selalunya berapa? Level-level kita kalau timing cantik 12 jam. Oh iya ke? 12 jam setengah. Timing cantik lah. Maksudnya memang orang bukannya full time athlete lah. Itu memang dia training kau tu. Dia normal non full time buat 12 jam. 12 jam tu kira laju lah. Otak dia. Maknanya Ustaz buat 12 jam? Ustaz tu buat 12 jam Mahal. Maknanya dia kayu berapa bro? Tapi full Ironman tak boleh tekan lah. Jangan tekan. Kita dah belajar kan. Kita tengok masa kita pergi Gala A, siapa tekan, siapa tak tekan, jumpa juga ujung. Kan? Perasan tak? Betul. Jadi jangan tekan lah. Jangan tekan. Lebih habis je. Layan. Macam aku pula kan. Aku somewhat rasa macam apa tau. Bila orang kata macam timing berapa, aku masuk Ironman ni aku tak fikir timing tau bro. I'm just here to finish, just to challenge myself yang macam I just want to have fun when I'm doing this bro. Betul, aku tak rasa macam tu. Aku tak ada rasa macam kena attack time ni. Aku rasa kalau aku ada mentality yang itu, aku boleh stress lah. Aku rasa because I believe in aku punya ability untuk swim less than 2 minutes. Untuk pegang 30 km kayu tu, aku boleh pace 28 lah, 27 lah. Kau baju? 30 tu rasanya kalau training cukup tu boleh dapat average 30. Kalau rasanya buat try 28 hingga 30 dia try. Selamat kita ni safe pace berapa? 28 29. Limit untuk cut off time basikal 8 jam. Cut off time untuk basikal dengan swim dia 10 jam saja dia bagi. Cut off time untuk swim dia ada juga. Tapi untuk campur dua dia bagi 10 jam. Jadi 10 jam 1 saat disqualified. So total cut off time untuk full Ironman is 17 hours. 17 jam. 17 jam 1 saat kau tak habis. You did not finish. You're not an Ironman finisher. So basically event will start hari Sabtu pukul 7 pagi. I have to finish the whole swim, bike and run sebelum hari Ahad pukul 1 pagi. Imagine that bro.